hari ni saya nak share dengan korang satu apps yang sangat best. Nama dia Drawboard. So ni free je, bukan setakat dekat Surface boleh guna. Boleh guna juga dekat mana-mana laptop. Let's get started. First kali kita kenalah install. Kita pergi kat Microsoft Store. Klik sini. Kita search for the Drawboard. Drawboard. Dan inilah yang kita kena install. Free saja, so tekan. And then sebab saya dah install, maka saya boleh launch saja. Anyway, apa yang kita nak buat, kita launch dia. Kita akan dapat tab ni dulu. So, you need to open or create a document. Let's create a document untuk belajar. Saya nak belajar pasal PLC contohnya. Jadi, saya ambil folder PLC yang telah saya simpan semua PDF-PDF yang saya nak baca. Tekan saja dekat sini. Then, open file. Dah ada kat tepi bar ni. Okay, tu tadi file yang pertama. File yang pertama ni ada banyak pages. Dan dalam masa yang sama, saya malas nak pergi balik nanti. So, saya nak pula kertas pelaporan PLC kat sini. Dan saya nak open file supaya dia berada dekat tepi taskbar saya. Contohnya kat sini, saya nak baca lalalala. Insert. Memo dekat sini. Ini adalah contoh yang perlu diikut. Saya savekan. Jadi bila-bila saya baca nanti, katalah saya tengok kat sini patutnya ada nota tambahan. So saya boleh baca balik apakah nota tambahan yang telah saya tulis. So ini sangat bagus untuk, especially kita nak study lah kan, nak untuk student. So next time bila kita baca lagi sekali, let's say kita dah baca benda lain, tapi bila kita go back to this thing balik, kita boleh tengok balik nota kita buat. Satu lagi yang best pasal Drawboard ni, saya padam dulu yang ni, discard changes sebab saya tak nak save. Saya nak tanda student saya punya work open and create ni. Saya klik. Lepas tu saya pergi kat pin folder. Saya tekan pin folder dan cari folder student saya tadi. So, let's say saya nak tanda dia punya pre-lab. Pre-lab, dan ini semua kertas student saya untuk pre-lab ketika itu. Jadi saya boleh pilih yang ni, open file. Tambah lagi, dia ni, open file. Tambah lagi. Saya buka semua dulu student saya punya kertas. Pastikan dia kena save dalam PDF sebab ini cuma boleh baca untuk PDF sahaja. Jadi keistimewaan di sini, saya tak perlu pun close window ni dan buka window lain untuk ambil student saya punya hasil kerja. Saya boleh ambil dari sini sahaja dan lepas tu boleh letak kat bahagian tepi. Jadi semua kerja student saya dah letak kat bahagian tepi ni, dan setiap satu ni bukan satu muka surat saja. Ada banyak muka surat, 2 lah sebenarnya untuk yang ni. Selain tu, apa yang best dah tentu, kalau ada, saya gunakan pen saya, tekan ini dan boleh pilih color. Saya nak pilih color merah untuk menanda. Jadi sekarang saya boleh start menanda. Betul. Disemak. Lepas tu saya boleh ambil kertas yang lain. Gunakan mouse pula. Okay, so apabila semua sekali dah sudah, saya boleh padam je. Okay, tengok mana yang kita dah ada ubah dekat situ. Dekat sini dia akan ada warna merah, indicating ada tambahan yang telah kita lakukan dekat dia. Jadi bila saya padam, save, padam, save. So, student mana yang telah saya tanda, dia akan ada tanda juga. That's it. Bye-bye.